So pada 4.03 iaitu lebih kurang pukul 10 setengah malam, dalam operasi oleh sebahagian Jabatan Jenayah Narkotik Daerah Sentul, Kuala Lumpur, telah dapat menahan satu lelaki Cina tempatan yang berumur 52 tahun dalam sebuah kereta jenis BMW 330i di tepi jalan Fabrika, Bil Fabrika dekat Jalan Duta Mas tu, Solaris Kuala Lumpur. Dan dalam mereka menahan lelaki Cina ini, telah dapat memeriksa apabila periksa kereta, telah dapat dadap dalam kereta tersebut bahagian depan dan juga bonet. Surat pasal yang telah dibuat adalah dadap jenis metafitamin anggaran berat 61 gram, ganja anggaran berat 80 gram, pil ecstasy iaitu sebanyak 690 biji iaitu anggaran berat 324 gram, dan 140 biji pil element 5 iaitu anggaran berat 40 gram. Dalam kereta itu juga telah dapat dirampas iaitu wang tunai sejumlah 3200 RM. Dan dadah yang mereka yang kita rampas ni di dalam kereta dan di dua unit kondominium tadi boleh digunakan, dibekalkan kepada 10,280 orang penagih penggunaannya. Dan kita juga buat nilaian kepada dadah tersebut. Keseluruhan dadah yang dirampas adalah sebanyak RM228,089, manakala sitaan bagi wang tunai, mata wang asing, barang kemas iaitu bernilai sebanyak RM28,696, manakala rampasan kenderaan yang kita sita iaitu sebuah kereta jenis BMW 330i itu bernilai sebanyak RM250,000. Jadi jumlah keseluruhan rampasan yang kita buat termasuk sitaan adalah RM506,785.